Ini dia pokok halia butang merah ataupun red button ginger yang kita ambil tadi. Dah saya akan makan. Hai, hari ini saya nak tunjukkan kepada anda pokok yang biasa anda jumpa, biasa anda tengok tapi mungkin anda tak tahu. Ini dia. Ini nama dia, nama saintifik dia adalah Costus woodsonii ataupun nama bahasa Melayu dia halia butang merah. Ha, ini pokok halia butang merah lah. Kalau biasa tuan-tuan tengok, ini adalah pokok hiasan. Cuma hari ini saya nak kongsikan pokok ni sebenarnya boleh dimakan. Ha, jom kita tengok part apa yang kita boleh makan. Ini dia bunga-bunga dia. Ha, so bunga-bunga ni boleh makan. So kita boleh petik dia, ambil. Tapi ni dah agak tua tapi masih boleh makan lagi. So saya basuh dulu, lepas ni kita makan. Ini dia pokok halia butang merah ataupun red button ginger yang kita ambil tadi. Dah saya akan makan. Rasa dia macam masam-masam, manis sikit. Ha, so tuan-tuan kalau ada nampak pokok ni, boleh cuba makan lah. Pokok Costus ataupun pokok halia butang merah.